Bismillah, Masya Allah, wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Mohon jawaban salamnya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Alhamdulillah ala alamil mawdu'i wal fahmi al-maknun sirri kafi wal nur. Allahumma arzuqna nasiba min qawlika innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin نور الأدب المبعوث الأكرم المنوش الرسول والقلم صاحب الأخلاق والقيام وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قل رب زدنا علما وارزقنا فهما آمين. الحمد لله. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana berkat taufik hidayah yang jualah kita dapat berkumpul di tempat yang mulia bersama orang-orang yang mulia. Yang kita kumpuli adalah makhluk yang termulia, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di pagi hari ini yang mana perkumpulan kita ini adalah rasa luapan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita perkumpulan yang mana mendatangkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, mendatangkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diampunkan segala dosa, kesalahan dan maksiat yang pernah kita kerjakan, dan hajat dunia kita dipermudah dan hajat akhirat kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun fadilatul ulama wal habaibul aizza, yang ulul hormati, yang ulul muliakan para alim ulama, para habaib, anak cucu keturunan Nabi Muhammad SAW, dan juga para alim ulama pewaris baginda Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita doakan sama-sama, mudah-mudahan mereka panjang umur, sehat afiat, dimudahkan segala urusannya, dikabulkan segala hajatnya, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkan langkahnya dalam dakwahnya, dan kita mendapatkan kemanfaatan, keberkatan dari beliau-beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Wabil khusus beliau al-kiram, kita kedatangan tamu pada pagi hari ini yang mulia Sayyidil Habibul Mursyid Ad-Doktor Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad As-Saggaf. Mudah-mudahan kita mendapatkan kemanfaatan, keberkatan dari beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Dan ma'asyar hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada segenap yang hadirin dan hadirat, dan juga segenap orang-orang yang membantu terlaksananya ini acara, dan juga membantu untuk memeriahkan ini acara. Kami mengucapkan jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan Allah akan membalas sekian berkah. Segala harta nangkin keluarga yang dia dermakan, yang baiknya namanya tenaga, pikiran, mudah-mudahan Allah yang membalas atas segala apa yang dia berikan untuk terlaksananya ini acara. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga beliau memintakan ampun dan maaf atas segala kekurangan di dalam ini acara, penyelenggaraan, penyambutan dan segala hal. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dikumpulkan untuk sama-sama mengagungkan Nabi kita Muhammad SAW bersama anak turun cucunya Nabi Muhammad SAW. Terlebih khusus kita bersama dengan Al-Habib bin Mursyid Abdul Rahman bin Muhammad As-Saggaf. Sedikit ingin ulun jelaskan, Habib yang berada di tengah-tengah kita ini, beliau adalah Al-Munsif. Tidak semua habaib yang bergelar Al-Munsif. Al-Munsif adalah sebuah amanah.
yang diberikan kepada seorang habib yang mana setelah mendapatkan dan diseleksi daripada keilmuannya, kesolehannya, daripada banyak hal sehingga beliau layaklah disebut al-mursyid, yang mana beliau ini Munsyid As-Segaf atau ketua daripada kabilah As-Segaf. Kita ibu bapak sekalian, kita sering mendengar ada namanya Marga Al-Habasyi, ada Al-Aidarus, ada Ibnu Syihab, Al-Attas dan lain-lainnya. Nah, setiap marga dan kabilah mereka punya ketua, dan alhamdulillah di tengah-tengah kita ada ketua daripada kabilah As-Segaf yang mana dikatakan orang yang mendapatkan gelar al-mursyid berarti mendapatkan setengah daripada karomah daripada pedatuan Al-Habib Abdurrahman As-Segaf, yaitu kakek daripada beliau, yang mana Habib yang bergelar As-Segaf pertama kali, sedikit belum menceritakan. Habib Abdurrahman As-Segaf ini punya ayah namanya Al-Imam Muhammad Maula Dawil Ibnu Imam Ali bin Ali Al-Ghayyur Ibn Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kakek beliau ini adalah Habib Abdurrahman As-Segaf yang mana bergelar As-Segaf pertama kali. As-Segaf kalau secara harfiah artinya adalah atap, sakun. Ini namanya sakun, atap. Kenapa beliau dikasih gelar As-Segaf atau atap? Karena makom beliau, kewalian beliau, ilmu beliau berada di atas semua para alim ulama. Wali beliau di atas segala daripada wali, maka pantaslah beliau dikasih gelar yang namanya As-Segaf, atap dari semua wali, atap dari semua daripada orang alim. Yang mana salah satu karamah beliau punya mujahadah setelah ilmu kemudian amal sehingga teraplikasi dalam diri beliau sebagai orang alim dan orang yang saleh. Al-Habib Abdurrahman As-Segaf, kakek daripada beliau ini, mengkhatamkan Al-Quran, dikatakan di dalam tarikh Hadramut, kitab tarikh Hadramut itu dikatakan mengkhatamkan Al-Quran 2 kali di dalam satu tahajud. Satu tahajud 2 kali khatam. Kemudian setelah mujahadah terus sampai beliau dikatakan oleh murid beliau Al-Khatib, dinyatakan bahwasanya sampai beliau mengkhatamkan Al-Quran 4 kali pada siang hari, 4 kali di malam hari. Dan derajat makam beliau diwariskan kepada keturunan yang bergelar Al-Mursyid, setengah karomahnya didapat oleh Habib yang bergelar Al-Mursyid, dan kita berada di tengah-tengahnya. Mudah-mudahan kita dapat keberkatan. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tadi dia nanti sebelumnya air di sana di depan sudah ada satu kadar satu drum sudah kami siapkan, siapkan wadahnya aja. Siapkan wadahnya, jadi kan disuruh lagi belum minum Habib. Jadi sini nanti akan mau sholat Jumat dan lainnya. Jadi dia langsung ambil aja baju itu siap. Jadi dia tangguh sholat dia kan. Wadah sekian kita jagain kan wadah ya. Kemudian itu, jadi kan usah lagi menjurung baju sudah didoakan Habib banyak di sana didoakan. Kalau dia menjurung sedikit aja doanya di sana sudah paling banyak sudah. Kemudian alhamdulillah juga jangan lupa kami ucapkan terima kasih kita pada pagi hari ini diliput tim media Duta TV. Jadi dia nanti insya Allah masuk TV barangkali kalau yang muat. Dan ada perkenalan. Sekian aja itu. Sekian aja. تفضل سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Al-Habib Al-Munsib, beliau memulai ceramah beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengucapkan salawat serta salam kepada junjungan kita, penghulu kita, kekasih kita, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashabul fadilatil ulama, ashabul fadilah, al-habaib, al-ikhwah al-hadirun jami'an, rijalan wa nisa', assalamu alaikum warahmatullahi subhanahu wa ta'ala wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. تشرفتم بوجودكم في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، وهو يوم عيد المسلمين جميعا، وأيضا الموافق 25 من شهر ربيع الأول، شهر مولد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kalian mendapatkan kemuliaan, kalian berhadir di dalam ini tempat pada hari Jumat yang mana dikatakan adalah penghulunya daripada segala hari, dan bertepatan di hari Jumat sekaligus juga di tanggal 25 daripada Rabiul Awal, di bulan dilahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في هذا المكان المبارك وفي هذا المجلس، مجلس التعليم المبارك في هذه المدينة المباركة، وما فيها من الأسرار والأنوار والصالحين الذين تشرفت بزيارتهم قبل وصولي إلى هذه البقعة المباركة. Alhamdulillah, kita berada di tempat, di majelis yang mulia yang dipenuhi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga kata beliau, saya merasa mulia dengan hadirnya saya di dalam kota ini, di kota yang penuh dengan cahaya, kota yang penuh dengan rahasia-rahasianya Allah Subhanahu wa taala, dan saya sebelum hadir kepada tempat ini telah berkesempatan untuk menziarahi daripada orang-orang soleh yang ada di dalam kota ini. هؤلاء الذين زرناهم هم هؤلاء الرجال الذين صدقوا ما عهد الله عليه، فمنهم من بدل ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Mereka yang saya ziarahi adalah orang-orang soleh yang mana disifati oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang soleh yang telah benar di dalam menepati janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala. هؤلاء بلغوا رسالة المصطفى صلى الله عليه وسلم إلينا ووصلت إلينا عن طريقه، جزاهم الله خير الجزاء، وإن شاء الله يكون مثواهم الجنة في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Dan beliau tadi menyanjung daripada orang-orang soleh yang berada di dalam ini kota. Mereka para alim ulama yang saya ziarahi adalah alim ulama yang telah menyampaikan risalah nubuah kepada kita, yang mana mereka telah memberikan kemanfaatan kepada kita semua. Mudah-mudahan mereka ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. لقد زرنا هذه المدينة المباركة بهدف استمداد الدعاء من الصالحين الحاضرين جميعا، وأنا أعتقد أننا جميعا من الصالحين الحمد لله، وهذا حسن الظن، هذا حسن ظني وعند الله علم الغيوب. Kata beliau dengan tawadhu'nya beliau mengatakan bahwasanya saya datang kepada ini kota dengan tujuan untuk meminta doa dan keberkahan daripada ini kota, yang mana kata beliau juga kita semua pun sebenarnya adalah orang-orang soleh. Amin. Dan ini adalah daripada sangkaan baik saya. هذه الجلسة المباركة قرأت المولد صمت من حبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، وهو أيضا من نفس المدينة التي فيها سيعود، ورباطه موجود مشهور. إضافة إلى ذلك قرأت الأذكار، وقرأت كتاب تلاوة عاطرة من كتاب الله الكريم، وهو يعتبر دستورنا ويعتبر يعني دليل الهداية لنا. فالحمد لله أنتم جمعتم بين القرآن، بين الذكر، بين الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, kita berada di tempat ini, dibacakan di dalamnya maulidnya Nabi Muhammad SAW yang dikarang oleh Al-Habib Ali Habsyi, yang mana beliau bertempat tinggal dan bermakom di Seun. Kata beliau sama dengan tempat tinggal saya, beliau dari Seun juga. Alhamdulillah, kemudian setelah membaca sirah, membaca maulid Nabi Muhammad SAW, kemudian ditambah lagi daripada pembacaan ayat Al-Quran, ini sungguh luar biasa. Kalian berada di tempat yang mulia yang menggabungkan antara salawat kepada Nabi Muhammad dan pembacaan Al-Quran, ayatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. نحن نقول إن مثل هذه المناسبات هي التي تجمع الأرواح وتجمع كل من هو صالح وتجمع أيضا كل من يريد من الله سبحانه وتعالى الهداية والقبول إن شاء الله. Kita berada di tempat yang luar biasa baiknya. Terkumpul banyak kesolehan di dalam ini tempat. Dan terkumpul banyak arwah-arwah soleh di dalamnya. Dan banyak orang-orang yang berkumpul di sini adalah orang-orang yang menginginkan kesolehan dan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. يكفيني أن أنظر إلى هؤلاء الصالحين وكبار السن كم لهم نظور يعبدون الله وهم يدعون الله ويتعبدون الله. هؤلاء النظر إليهم يعتبر نوع من الرحمة والبركة. وأيضا الصالحات من النساء لأن النساء فهم أيضا من نريد أن ينظروا إلينا وأن يدعوا لنا الجميع رجاء كل الرجاء. أرجو منكم أن تدعوا الفقير إلى الله محتاج إلى الدعاء مثل ما أنتم محتاجين سندعي لكم. لا تنسون أن تبادلون الدعاء. Kata beliau, alhamdulillah, ini majelis adalah majelis mulia. Belum lagi kita berada di tengah-tengah kita para alim ulama, para habaib, para sesepuh yang mana mereka telah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, mempersembahkan ibadah terbaiknya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang hanya dengan memandang kepada mereka kita sudah mendapatkan yang namanya anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga para perempuan di sini adalah perempuan-perempuan yang salehah, yang kata beliau dari tawadhu'nya beliau meminta mudah-mudahan pian jua mendoakan kepada Sidin, memandang dengan pandangan kasih sayang kepada Sidin, sebagaimana pian meminta doa lawan Sidin, Sidin pun meminta doa kepada pian. Kata beliau, kita saling mendoakan. علمنا شيوخنا رحمهم الله هؤلاء أن نستمد الدعاء من الجميع. مثلا لي علاقة أستاذي الشيخ محمد الحبيب محمد بن أحمد الشاطري صاحب شرح ياقوت النفيس درسنا في مدرسة ثانوية. كنت أنا طالب صغير وبعد ذلك أصبحت أتراسل معه، انتقل إلى المملكة العربية السعودية وأتراسل معه. كنت أكتب لهم دعواتك هذه. قال الدعاء مسؤول، يعني أسأل الدعاء منك ومبذول لك. Kata beliau, karena saya diajarkan oleh guru-guru saya untuk meminta doa kepada seluruh elemen daripada masyarakat. Saya, kata beliau, waktu belajar di madrasah sanawiyah, saya punya guru, kata beliau, sahib Yaqutun Nafis Al-Habib Muhammad Asyatiri, yang mana ini ulama besar, pian tahu, kitabnya dikaji dari semua pondok pesantren, itu mengaji daripada kitab syarah Yaqutun Nafis. Beliau punya guru adalah orang alim luar biasa. Beliau menulis tulisan untuk meminta doa kepada gurunya. Kemudian kata gurunya, aku pun berhajat untuk meminta doa kepadamu. يا ريت لو هذا الكتاب شرح ياقوت النفيس قد تم ترجمته إلى العلم والسنة. لا أدري عن السؤال سألته لأنه فيه علوم كثيرة، فيه فوائد كثيرة في أمور الفقه. وأرى أنه لازم أن بعض العلماء الذين يبدلون اللغتين العربية والإنجليزية أن يترجموا إلى اللغة الإنجليزية حتى تعاون إن شاء الله. Habib yang beliau ceritakan tadi adalah guru beliau Habib Muhammad Asyatiri, itu punya buku namanya Syarah Yaqutun Nafis, yang mana ini adalah
buku atau kitab yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai dikaji daripada seluruh orang, seluruh santri mengaji daripada itu kitab, dan sampai kepada negeri Indonesia pun itu dikaji. Dan kata beliau seharusnya itu nanti kita kaji karena banyak kemanfaatan daripada ilmu syariat, ilmu fikih di dalamnya, dan harus diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia agar kita dapat bisa mengambil kemanfaatan daripada apa yang dikarang oleh guru beliau, yaitu di dalam kitab Syarah Yaqutun Nafis. أجاب رحمه الله على أشياء كثيرة في عصرنا بلغة العصر حاليا، مثلا استخدام الحكم في رمضان الصوم، هل هي مفترضة ولا مفترضة؟ هل مثلا استخدام بعض الأمور مثلا في العلاقات الزوجية، بعض الأمور في المواضيع، وهكذا دوائر. Dan ini luar biasa, beliau masih menceritakan tentang kitab daripada guru beliau. Jadi kitab ini adalah kitab fikih yang modern, yang mana banyak menjawab permasalahan yang ada di zaman kita. Semisal permasalahan tersebut adalah masalah suntik tatkala seseorang dalam keadaan berpuasa di bulan Ramadan. Apakah itu membatalkan ataupun itu tidak? Itu semua dibahas sama beliau di dalam kitabnya. اللي عرفت أن حبيبنا محمد كان عايش في سنغافورة. Dan luar biasa, Habib Muhammad Asy'ari ini beliau pernah tinggal di Singapura. وأيضا يجي اللغة الإندونيسية ويجي أيضا اللغة الإنجليزية إلى جانب اللغة العربية. Masya Allah, beliau banyak menguasai bahasa Indonesia juga, bahkan karena tinggal dengan Singapura, dan juga beliau bisa berbahasa Inggris, apalagi dalam berbahasa Arab. أنا نفسي يجي اللغة الإنجليزية أيضا. الحمد لله أننا استطعت، لو كان المجال للتحدث باللغة الإنجليزية سأتكلم مباشرة مثل ما كنت أعمل في سنغافورة وأفريقيا وهذه المناطق الأخرى. Dan kata beliau, alhamdulillah, kata beliau, karena beliau ini adalah dokter, adalah seorang akademisi. Saya pun alhamdulillah ini dari bab saya berterima kasih atau menzahirkan daripada nikmatnya Allah yang Allah berikan kepada saya pun mampu berbahasa Inggris, kata beliau. Jadi beliau bisa aja ceramah pakai bahasa Inggris. Ulun nggak ada terjemahkan. أتمنى إن شاء الله وأمنيتي أن أتكلم بالإنجليزية إن شاء الله مستقبلا. هذه زيارتي هي تقريبا زيارة تعتبر زيارة رابعة تقريبا أو ثالثة، ولكن لا أقيم كثير، أجلس من شهر وشوية لأن ورانا ارتباطات كثيرة جدا. لكن إن شاء الله أتمنى أن أتكلم مرة بعد. جزا الله خيرا، بارك الله فيك، وصل الرسالة وأدى الأمانة، جزا الله خيرا. Kata beliau, ini beliau di usia yang dikatakan tua lah, dikatakan daripada umur beliau, dari semangatnya beliau belajar, beliau mengatakan, dan insya Allah saya akan belajar bahasa kalian, akan belajar bahasa Indonesia, supaya nanti saya ceramah nanti akan datang pakai berbahasa Indonesia. Luar biasa pelajaran bagi kita semua, bagaimana beliau dengan usia seperti ingin belajar bahasa kita. Apakah kita tidak tergerak untuk belajar bahasa Arab? كل شخص يعتز بلغته. طبعا اللغة العربية هي لغة القرآن لا شك، لكن كل واحد يجب أن يعتز بلغته. اللغة الإندونيسية أكثر من 300 مليون متحدث، عدد مش بسيط أو أكثر، ربما الآن التعداد أكثر، لا أدري بالضبط. فمعنى ذلك أن من اللغات المهمة Yang kata beliau, ya seharusnya dan selayaknya dan sepatutnya seseorang berbangga dengan bahasa yang dia miliki. Apalagi kalian di Indonesia ini punya 300 bahasa, kata beliau. 300 bahasa, mungkin lebih, kata beliau. Ini menunjukkan bahasa kalian ini bahasa luar biasa dan penting, dan saya akan belajar, kata beliau. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. ونحن أيضا في هذه المناسبة أريد أن أعطي نصيحتين أنا لا أكثر الكلام ولكن أركز على الكلام. Dan kata beliau, saya ingin memberikan nasihat, dua perkara penting di dalam ini nasihat. Saya tidak ingin panjang lebar, ingin saya fokuskan kepada dua nasihat. النصيحة الأولى أكثر من الصلاة على النبي. Nasihat yang pertama adalah perbanyaklah salawat kepada Nabi. الصلاة على النبي هي وسيلة لكل شيء. شيخ بالله شيخ كما يقال.
بعض العلماء يقولون أنه شيخ من ليس له شيخ. Dan salat kepada Nabi Muhammad SAW adalah perkara yang luar biasa. Bahkan orang yang bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW akan mendapatkan guru bagi orang yang tidak memiliki guru. كثير من الصالحين وصلوا إلى المقامات العالية بكثرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Banyak daripada orang-orang soleh, para walinya Allah Subhanahu Wa Taala sampai pada derajat yang tinggi karena banyaknya salawat kepada Nabi Muhammad SAW. الصلاة على النبي ليس فيها رياء. ممكن تقول صلوا على محمد ما فيها رياء ما فيها سمعة. Ketahuilah salawat kepada Nabi Muhammad SAW tidak akan terkontaminasi dengan ria, tidak akan terkontaminasi dengan sum'ah atau penyakit hati yang lainnya. Dan itu pun adalah sebagai perantara untuk kita mendapatkan syafaat. أكثركم علي صلاة أقربكم منزل يوم القيامة هكذا أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sebagaimana apa yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW bahwasanya orang yang paling dekat nanti kalian denganku di yaumul qiyamah adalah kalian yang paling banyak salawatnya kepadaku. Man shalla alayya salatan wahidah sallallahu biha alaihi ajran. Sebagaimana apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang membaca satu salawat, Allah akan membalasnya dengan 10 salawat. Kita membutuhkan 10 daripada 10 yang dikabulkan, itu sudah cukup bagi kita. Dan ketahuilah 10 daripada balasan Allah Subhanahu Wa Taala seandainya diterima dan kita mendapatkan itu cukup untuk kita meraih kebahagiaan di negeri akhirat dan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala nabi la tahtaj wudu. Laysat as-salawat تحتاج انك تتوضا وهكذا حتى وانت موجود مثلا ما عندك وضوء صلي عليه لكن لو عندك وضوء يكون افضل. Dan membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW tidak membutuhkan banyak persiapan, semisal berwudu di dalam keadaan bersuci, tapi mungkin di ibadah yang lain disyaratkan untuk berwudu, namun salawat kepada Nabi Muhammad tidak disyaratkan berwudu, namun mungkin memang lebih afdal lagi kita berwudu. As-salat ala nabi rukn min arkan khutbah al-jum'ah وركن أي جزء من الصلاة يعني إذا لم يصلي أحد على النبي في صلاته فهي تبطل. Dan salawat kepada Nabi Muhammad SAW adalah bagian yang mana menjadi keabsahan di dalam rukun khutbah dan juga di dalam salat kita sehari-hari, yang mana apabila orang tidak mendatangkan salawat kepada Nabi Muhammad SAW maka tidak sahlah ibadahnya. As-salat ala nabi wasilah lisyafa'ah. Salawat kepada Nabi Muhammad SAW adalah wasilah untuk mendapatkan syafaat. La yumkin أن يدخل الجنة شخص لا يصلي على النبي. إذا ذكر البخيل من ذكرته عنده ولم يصلي عليه. Dan ketahuilah bahwasanya syafaat adalah perantara kita untuk mendapatkan syafaat, dan tidak mungkin seseorang mendapatkan syafaat, mendapatkan masuk surga kalau orang tersebut tidak membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kata Nabi Muhammad, bakhil, orang tersebut adalah orang yang pelit bagi mereka yang disebutkan namaku namun tidak membaca salawat kepadaku. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa sallim tasliman katsira. Dan kata beliau tadi membaca salawat tib, yang mana kita ketahui salawat tib adalah tibbil qulub atau salawat yang mana dapat menyembuhkan tibbil qulub wa dawai, sebagai penyembuh daripada hati, wa dawaiha dan obatnya, dan sampai lanjutan daripada salawat tibbil qulub. Barakallahu أنصحكم بكثرة الصلاة على النبي حتى تحصل كل من يريد أي حاجة تقضى يكثر من صلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Dan bagi siapa yang ingin hajatnya ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka bacalah salawat kepada Nabi Muhammad. Jazallahu sayyidina Muhammad 'anna khairan. Jazallahu sayyidina Muhammad 'anna ma huwa ahluh.
نسأل الله لنا ولكم إن شاء الله أن يكون من المقبولين يوم القيامة هذا الموقف الكبير وننال على شفاعة النبي محمد. Mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW dan mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه النصيحة الأولى. النصيحة الثانية أخصصها للعلاقات الاجتماعية. Tadi yang pertama adalah nasihat yang pertama untuk memperbanyak salat kepada Nabi Muhammad SAW, dan yang kedua, nasihat yang kedua akan saya khususkan untuk hubungan kita secara keseluruhan. وهي أن يحترم الصغار الكبار. Yaitu dengan menghargai dan menghormati orang yang tua dan anak yang muda. إذا أرادوا أن يسلكون سلوك الخير وسلوك التقوى يجب عليهم أن يحترمون كبار السن والنساء كبيرة السن. Harusnya kita menghargai kepada para orang tua, baik itu laki maupun perempuan. أنا لا أتكلم على أبوك وأمك، هذا أمك وأبوك واجب. Saya tidak berbicara tentang orang tua kalian, itu memang sudah perkara wajib. Ini tentang orang tua yang pada umum yang kita jumpai. ولكن أتكلم حتى على جارك إذا كان قريب أو صاحب أبوك أو من هذا الكبير، عليك احترامه والنظر إليه بنظر التقدير والاحترام. Yaitu kepada semua orang yang lebih tua kepada kita, baik itu tetangga, baik itu teman ataupun siapapun, kita menghargai kepada mereka. الله قال واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هذا في الوالدين، بل أعتبر كل شخص كبير في السن بمنزلة أبيه وكل مرأة كبيرة في السن بمنزلة أمه. Kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dari ayat yang dikutip tadi bahwasanya untuk kita menghargai para orang-orang tua, dan seharusnya kita pun meletakkan posisi orang-orang tua di luar sana sebagai orang tua kita di dalam penghargaan dan penghormatan kita kepada mereka. Ini perkataan saya tujukan kepada kalian para anak muda. Dan juga bagi kepada para orang tua juga ini adalah sebuah kewajiban. Dengan memberikan nasihat kepada mereka yang masih muda. أحد الأولاد سواء ابنك أو غير ابنك سألك عن سؤال معين أو من هذا الكبير رد عليه بأسلوب لطيف وادعو بارك الله فيك. Yaitu nasihat bagi kalian, bagi orang-orang tua, apabila datang seseorang anak kecil, anak muda, kita berikan nasihat kepada mereka dengan cara yang bagus, dengan cara yang lembut, dan diakhiri dengan doa. Jangan lupa akhiri dengan doa barakallahu fik, semoga Allah memberkahi engkau. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نحترم الكبير ونرحم الصغير. ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا. Dan ini adalah ajaran Nabi Muhammad SAW untuk menghargai yang tua dan menyayangi yang kecil. Sebagaimana sabdanya Nabi Muhammad SAW, bukanlah dari golonganku orang yang tidak menghargai yang lebih tua dan tidak menyayangi kepada yang lebih muda. هكذا نحن نقول إنه لو أخ أو أحد الإخوان الكبار جزاهم الله خير الآباء الكبار أو الأخوات كبار السن لو وضع يده بس فوق الشخص فوق الابن أو الولد أو البنت ستكون معنويتها تفرح سترتاح. Ini adalah bagaimana interaksi kita kepada anak-anak kecil bagi orang-orang tua di sini. Kata beliau, dengan cara sesederhana kalian meletakkan tangan kalian di atas kepala mereka, dan ini dapat membahagiakan kepada anak tersebut. بأسلوب لطيف يعني بمعنى لا تصدق أوامر يقول هات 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 كذا جيب كذا جيب كذا لا قل يا ابني بارك الله فيك أريد منك تأتي لي بجلسة. Dan bahkan dari tata cara kita menyuruh kepada anak pun harus dengan cara yang bagus. Tidak langsung dengan perintah, ambilkan, bawakan, tapi panggillah pertama kali dia, kemudian barulah diperintahkan dengan cara yang lembut.
أنا متأكد أن هذا الذي طلبت منه الصغير سيذهب وهو مرتاح فرحان سيجيب لك الحاجة المطلوبة إلى عندك وهو فرحان. Dan saya yakin kalau kalian mempraktekkan dengan cara seperti ini, anak atau orang anak kecil yang kalian perintahkan, dia akan memenuhi perintah kalian, mengambilkan dari apa yang kalian butuhkan dengan keadaan yang senang, bahagia hati. والرحمة بيننا وبين أبنائنا وأبناء منطقتنا، يعني أنا أعتبر كل أبناء الصغار اللي موجودين في منطقتي ولو حتى الموجودين حاليا هنا أعتبرهم أبنائي، ليس بسبب فقط اللي أنا أنجبته. Dan kata beliau, tata cara seperti ini dapat yang namanya melestarikan kecintaan kita di antara yang kecil kepada yang besar dan di antara kalian semua. Dan kata beliau, kasih sayang ini bukan hanya kepada anak kita saja, kepada orang lain. Saya, kata beliau, menasehati dan melihat kepada anak-anak yang baik, anak-anak yang ada di kota kita atau dimanapun. Saya bahkan, kata beliau, berada di sini, anak-anak kecil di sini, saya anggap semuanya anak. Amin. الاجتماعية، التعاون بين الجيران، التعاون بين البعض، تسود لها النوع المودة والرحمة. Yang mana harusnya tata cara seperti ini kita lestarikan di tengah-tengah masyarakat kita dengan sesama tetangga agar cinta kasih ini ada di antara kita. Nasallallahu an yanfa'ana bima 'allamna wa an yu'allimna ma jahilna wa yaj'alna wa iyyakum min as-salihin innahu sami'un mujib wa lid-du'a'i mujib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa 'afwan 'ala al-intiqal. Habib, نحن في هذا المجلس نقرأ على قصيدة يا لطيفا بالعباد. نطلب منكم يعني إجازة. نعم، أجزناكم بقراءتها وأريد أن أسمع لطيفا بالعباد لأن هذه قصيدة جزا الله الشيخ الحاج محمد زيني هو ساعد على أن تكون هذه القصيدة تكون نوع من الدعاء الموجود المستجاب، وهي مستجابة فعلا. عندما يكون عندنا ما فيش مقر ولا فيش أي حاجة من القبيل ندعو بها، نقرأها كم مرات والحمد لله على النية جزيل الرحمة. Kata beliau, alhamdulillah nanti saya ijazahkan. Kata beliau, pembacaan qasidah Ya Latifan bil Ibad perlu diketahui, qasidah Ya Latifan bil Ibad adalah pengarangnya kakek beliau langsung. Dan alhamdulillah, kata beliau, di sini ada tuan guru besar yaitu guru sekumpul yang mana membawakan qasidah ini, dan ini memang mujarab, kata beliau. Kalau kami di sana hujan sudah lama, kemarau di mana-mana, dibacakan ini qasidah beberapa hari akan hujan, turunlah hujan. إنها تعتبر لجدي الخامس. Ini kata beliau kakek saya yang kelima yang mengarang ini qasidah. جزاكم الله خير. تعتبرها من القصائد التي تختتم بها عندنا مجالس عوادات العيد وهكذا، دائما اخر الرمضان نقرا بها ثم نجيب الامام حمدان لا اله الا الله وهكذا الجلاله وهكذا ونختم بها بمناسبات معظم المناسبات الموجوده في حضرموت وفي سيئون بالذات خاصه. Dan qasidah seperti ini dan juga qasidahnya semisal qasidah Imam Haddad itu dibaca di akhir-akhir majelis, dan setiap perayaan-perayaan dibaca di akhir majelis. Barakallahu fikum wa ajizkum ijazah لقراءتها والانتفاع بها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه القصيدة إن شاء الله وسيلة إلى الله سبحانه وتعالى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qabil dari ijazah. Kita sambut beratan saya terima ijazahnya. والآن أريد أن أسمع